turun ke kampung di negeri Perak dan khususnya dengan mengadakan program mereka di kawasan daerah Manjung. Dan ini sebenarnya memberikan banyak manfaat kepada kerajaan negeri dan juga bagi daerah ini secara khususnya. Dan dengan kehadiran mereka, kita dapat bertukar-tukar pandangan. Malah kami banyak memanfaatkan kepakaran mereka. Selain daripada itu juga, mereka memberikan gagasan, pandangan bagaimana kita ingin membangunkan negeri Perak kita menjadi sebuah negeri yang benar-benar membangun secara mapan. Saya juga telah pun mengemukakan cadangan kepada mereka agar mereka dapat meneruskan khidmat ini dengan memberikan kepakaran mereka dalam bidang perkhususan masing-masing. Kerajaan negeri telah pun mengambil inisiatif dan ianya telah pun saya arahkan kepada pihak melalui SS bagi memastikan supaya semua idea yang dikemukakan kepada kerajaan negeri akan diperhalusi dan yang bersesuaian akan kita laksanakan. Manakala kalau ada idea-idea awal, mungkin dapat kita kembangkan seterusnya bagi menjadikan idea itu benar-benar dapat beroperasi dengan sebaik-baiknya dalam konteks negeri Perak kita. Jadi sekali lagi, saya ucapkan terima kasih kepada kesudian profesor-profesor daripada seluruh universiti tempatan yang datang bersama-sama untuk memberikan khidmat bakti mereka kepada masyarakat. Inilah contoh yang baik bagi saya apabila golongan cendekiawan, profesor-profesor daripada universiti yang turun ke bawah untuk memberi khidmat kepada rakyat jelata.